Seorang anak dilihat cuba mengawal perasaan sebab apabila menerima berita bapa telah meninggal dunia beberapa minit sebelum dia naik ke pentas pada majlis graduasi baru-baru ini. Menerusi video tular dikongsikan salah seorang gurunya, jelas kelihatan wajah sugul si anak sedang tahan sebab apabila dimaklumkan bapanya sudah tiada. Kongsi guru kanak-kanak berkenaan, dia tidak mahu melihat si kecil itu menanggung kesedihan dan menangis kerana ibu bapa tidak dapat menemani pada hari tersebut. Oleh itu, mereka mempercepatkan nama anak tersebut untuk naik ke pentas bagi menerima sijil graduasi supaya dia dapat pulang ke rumah bagi memberikan penghormatan terakhir buat bapa. Bapa kepada kanak-kanak tersebut dimasukkan ke dalam hospital sehari sebelum majlis graduasi anaknya selepas diserang angin ahmar secara tiba-tiba. Difahamkan majlis anugerah prestasi Pusat Asuhan Tunas Islam PASTI berlangsung di kawasan Pasir Mas Kelantan pada Sabtu lalu. Thank you.